Dua maut selepas tersepit manakala lima lagi cedera dalam kemalangan membabitkan dua buah kenderaan di Jalan Lancang Mentakap, Termeluh, Pahang pada Sabtu. Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Pahang, Zulfadli Zakaria memberitahu kemalangan membabitkan sebuah pacuan empat roda jenis Toyota Hilux dengan sebuah trailer. Menurutnya, pihak bomba telah menerima panggilan kecemasan sekitar jam 12.47 minit tengah hari dan lima anggota bersama sebuah jentera telah dikerah ke tempat kejadian. Sebaik tiba di tempat kejadian, didapati dua orang lelaki dewasa iaitu pemandu dan penumpang tersepit dalam Hilux terbabit. Bagaimanapun, mangsa yang tersepit berjaya dikeluarkan menggunakan peralatan menyelamat. Jelas Zulfadli, kedua-dua mangsa disahkan meninggal dunia oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Terdapat dua lagi penumpang iaitu seorang lelaki dewasa dan kanak-kanak lelaki cedera telah dihantar ke Hospital Sultan Haji Ahmad Shah Termeluh oleh orang awam. Manakala tiga lagi lelaki dewasa yang cedera dihantar ke hospital menaiki ambulans KKM dan pihak Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM. Kerja. Kalau ada orang tersepit dalam.